Apa kabar? Tuhan memberkati Anda. Hari ini, mari kita ambil masa untuk berkongsi firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Mencari Ibu Syurgawi. Dalam buku Wahyu bab 22, ada ramalan hebat yang diberikan Tuhan kepada semua manusia. Apakah firman itu? Carilah roh dan pengantin perempuan, serta pergilah kepada mereka. Untuk mematuhi firman Tuhan, kita harus cari Roh Kudus, yaitu Tuhan Bapa, dan pengantin perempuan, yaitu Tuhan Ibu. Hanya orang yang datang kepada Bapa dan Ibu akan diberi hadiah hebat kerajaan syurga, bukan? Namun, apabila kita melihat banyak gereja di sekeliling pada hari ini, mereka bahkan tidak mengenal Roh Kudus atau pengantin perempuan, yaitu Ibu Syurgawi. Tuhan telah menghubungkan anak-anak dengan ibu untuk menjadi satu badan. Dari sudut pandangan biologi, badan ibu dan anaknya dihubungkan menjadi satu melalui tali pusat. Saya fikir, sebab itulah ibu dapat memberi anaknya kasih sayang tanpa syarat berdasarkan perhitungan atau pertimbangan rasional. Tuhan berseru kepada semua manusia, datanglah, cari Bapa dan Ibu Syurgawi demi keselamatan pada akhir zaman. Firman yang diberikan oleh Roh dan pengantin perempuan adalah sangat mudah. Marilah kepada kami. Walaupun begitu, bukankah kita harus tahu di manakah Bapa dan Ibu, serta siapakah Bapa dan Ibu untuk cari dan pergi kepada mereka? Jadi, kita harus sekurang-kurang tahu satu kebenaran dengan betul, agar dapat memperkenalkannya dengan berkata, gereja yang saya pergi adalah seperti ini, dan menjelaskannya dengan betul. Kini, ahli-ahli keluarga Sion di seluruh dunia kembali ke Sion untuk mencari Ibu Syurgawi. Apabila kita menjumpai Ibu, siapa lagi yang dapat kita jumpa? Bapa. Apabila kita jumpa Bapa, Ibu, dan saudara-saudari, kita juga dapat jumpa syurga, yaitu tanah air rohani yang hilang. Hari ini, marilah kita buka buku Wahyu bab 22 dengan khotbah bertajuk Mencari Ibu Syurgawi. Mari kita pastikan janji Tuhan melalui ramalan yang tertulis dalam bab 22 ayat 17. Buku Wahyu bab 22 ayat 17 tertulis, Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah, dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Air kehidupan bermaksud kehidupan kekal. Air kehidupan yang berkaitan langsung dengan kehidupan kekal ialah hadiah kudus dan berharga yang hanya dapat diterima daripada Roh dan pengantin perempuan. Bukan? Sekarang, banyak orang pergi ke gereja Presbyterian atau gereja Katolik kerana mereka ingin mencari Bapa, Ibu, dan syurga, yaitu tanah air rohani yang hilang. Namun, mereka tidak sedar. Meskipun begitu, mereka ditakdirkan untuk mencari Bapa, Ibu, dan tanah air kerajaan syurga tanpa sedar. Tuhan berkata, carilah Bapa dan carilah Ibu. Namun memandangkan orang tidak tahu Bapa atau Ibu yang memberi air kehidupan, mereka akan mengembara dari laut ke laut untuk mencarinya, tetapi tidak jumpa, seperti yang diramalkan dalam buku Amos bab 8. Buku Amos bab 8. Buku Amos bab 8 ayat 11 tertulis, sesungguhnya, waktu akan datang, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengirimkan kelaparan ke negeri ini, bukan kelaparan akan makanan, dan bukan kehausan akan air,
Melainkan apa? Akan mendengarkan firman Tuhan. Maksudnya seluruh dunia kini berada dalam kebuluran, tanpa mendengar firman Tuhan. Ayat 12. Mereka akan mengembara dari laut ke laut. Dan bagaimana? Menjelajah dari utara ke timur. Mengapa mereka buat begitu? Untuk mencari firman Tuhan. Untuk mencari firman Tuhan. Tetapi akhirnya, bagaimana? Mereka tidak mendapatnya. Betapa menyedihkan. Apabila kita melihat hal-hal ini, kita betul-betul diberkati. Bukan? Betul-betul diberkati. Betul-betul diberkati. Ayat 13 tertulis, pada hari itu akan rebah lesu anak-anak dara yang cantik dan anak-anak teruna karena haus. Mereka akan mengembara dari laut ke laut dan mengembara dari utara ke timur untuk mencari firman Tuhan, tetapi tidak mendapatnya. Jadi, Tuhan suruh kita datang kepada siapa? Roh dan pengantin perempuan berkata, marilah, kamu akan diberi air kehidupan sebanyak yang kamu mahu. Kita dapat mencari Bapa dan Ibu Syurgawi apabila kita tahu mereka ialah siapa, bukan? Mengenai air kehidupan, mari kita lihat buku Wahyu bab 22. Orang di dunia tidak dapat jumpa air kehidupan, yaitu firman Tuhan. Tetapi Tuhan berkata akan memberikannya kepada kita. Betul? Ada tertulis, mereka tidak diberikan, tetapi Anda diberikan. Mari kita lihat buku Wahyu, bab 22 ayat 1. Bab 22 ayat 1 tertulis, lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih, bagaikan kristal, dan mengalir keluar dari takhta Tuhan dan takhta anak domba itu, di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang sungai itu. Ada pohon-pohon kehidupan yang berbuah 12 kali, tiap-tiap bulan sekali, dan daun pohon-pohon itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa. Maka tidak akan ada lagi laknat. Takhta Tuhan dan takhta anak domba akan ada di dalamnya, dan hamba-hambanya akan beribadah kepadanya, dan mereka akan melihat wajahnya, dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Dalam buku Wahyu bab 22, Rasul Yohanes nampak Tuhan biar sungai air kehidupan mengalir. Air kehidupan akan mengalir dari mana? Air kehidupan akan bermula dari takhta anak domba dan mengalir ke tengah-tengah jalan. Kalian tahu takhta anak domba ialah siapa? Betul? Mari kita lihat takhta anak domba ialah siapa dalam Alkitab. Buku Yeremia bab 3. Mari kita baca buku Yeremia bab 3 ayat 17. Buku Yeremia bab 3 ayat 17 tertulis, pada waktu itu, Yerusalem akan disebut takhta siapa? Takhta Tuhan. Dan segala bangsa akan bagaimana? Mereka akan berkumpul ke sana. Dalam buku Wahyu bab 22, dari takhta Tuhan akan mengalir apa? Tuhan tunjuk bahawa air kehidupan akan mengalir keluar dari takhta Tuhan. Tuhan juga menunjukkan babak lain melalui ramalan Nabi Amos bahawa seluruh dunia akan menderitai kebuluran dan orang akan mengembara dari laut ke laut serta dari timur ke barat untuk mencari firman Tuhan. Tetapi mereka tidak akan menjumpainya. Jadi, kita harus pergi ke mana sekarang agar mendapat air yang kita cari-cari? Kita harus pergi kepada roh dan pengantin perempuan. Maksudnya, Tuhan Elohim. Tuhan beritahu kita melalui buku Wahyu bab 22 bahawa kita dapat menerima air kehidupan yang kita inginkan hanya apabila kita jumpa Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Air kehidupan itu datang dari mana? Ada tertulis, dari takhta Tuhan dan di tengah-tengah jalan kota. Dalam buku Wahyu bab 22, Tuhan menunjukkan air kehidupan mengalir dari mana dan ke mana. Kalau begitu, siapakah mata air kehidupan?
Dalam buku Yeremia bab 3 ayat 17, Tuhan memberitahu kita, Yerusalem akan disebut takhta Tuhan, dan segala bangsa akan berkumpul ke sana. Kalau begitu, siapakah Yerusalem? Kita tahu. Tetapi mari kita pastikan. Buku Galatia bab 4. Mari kita lihat buku Galatia, bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan Yerusalem adalah merdeka. Siapakah dia? Dia ialah ibu kita. Tuhan berkata, datanglah kepada roh dan pengantin perempuan untuk terima air kehidupan. Tuhan juga beritahu kita bahawa mata air kehidupan ialah takhta Tuhan. Menurut Yeremia bab 3, takhta Tuhan bukanlah yang lain, tetapi Yerusalem. Kalau begitu, Yerusalem merujuk kepada siapa? Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah ibu kita. Secara kesimpulan, kita harus pergi kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yaitu roh dan pengantin perempuan. Dari buku Kejadian sampai buku Wahyu, semuanya dihubungkaitkan dengan satu sama lain dan memberi kita kesimpulan ini. Ia bermula dari masa apabila Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Apabila kita membaca buku terakhir, yaitu buku Wahyu bab 22, akhirnya Tuhan menghendaki semua manusia menerima air kehidupan. Namun, ia diberikan hanya kepada orang yang mencari Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yang menciptakan manusia. Manusia menderitai kebuluran. Mereka mengembara dari laut ke laut dan menjelajah dari utara ke timur, mencari air, tetapi tidak menjumpainya. Namun, kita telah diberikan kebenaran air kehidupan, bukan? Jadi, kita harus percaya bahawa ada banyak orang mencari Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu melalui ramalan Alkitab, dan biar lebih banyak roh mengetahui mereka. Sekarang, orang sibuk dengan perkara duniawi dan menghabiskan masa untuk mendapatkan wang. Namun akhirnya, roh mereka semua ingin mencari ibu syurgawi. Jadi, siapa telah datang ke bumi ini? Roh dan pengantin perempuan, yaitu Bapa dan Ibu sendiri sudah datang. Datanglah kepada kami jika kamu ingin mendapat air kehidupan. Tuhan suruh kita datang kepada mereka, agar jangan membuang tenaga kita merayau-rayau di tempat lain. Ibu Yerusalem surgawi ialah mata air kehidupan. Jadi semua manusia harus cari siapa? Kita harus cari ibu surgawi dan datang kepadanya. Mari kita lihat ramalan Alkitab yang lain dalam buku Wahyu bab 7. Buku Wahyu bab 7 ayat 15. Karena itu mereka berdiri di hadapan takhta Tuhan dan melayani Dia siang malam di bait sucinya. Dan Ia yang duduk di atas takhta itu akan membentangkan kemahnya di atas mereka. Mereka tidak akan menderita lapar dan dahaga lagi. Dan matahari atau panas terik tidak akan menimpa mereka lagi. Apakah maksud mereka tidak akan dahaga lagi? Air kehidupan diberikan kepada mereka. Jadi mereka tidak akan lapar atau dahaga lagi. Sebab anak domba yang di tengah-tengah takhta itu akan menggembalakan mereka dan akan menuntun mereka. Menuntun kita ke mana? Ke mata air kehidupan. Siapa telah menuntun kita ke mata air kehidupan? Anak domba yaitu Kristus. Membimbing kita ke mata air kehidupan. Dan Tuhan akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Menurut buku Zakaria, bab 14 ayat 6, siapakah mata air kehidupan? Mari kita pastikan ini melalui firman Tuhan. Mari kita lihat buku Zakaria, bab 14 ayat 6. Ayat 6 tertulis, maka pada waktu itu tidak akan ada lagi udara dingin atau keadaan beku, tetapi akan ada satu hari,
Hari itu diketahui oleh Tuhan, dengan tidak ada pergantian siang dan malam pun menjadi siang. Pada waktu itu akan mengalir air kehidupan. Maksudnya air kehidupan akan mengalir dari mana? Yerusalem ialah apa bagi air kehidupan? Yerusalem ialah mata air kehidupan. Air kehidupan dari Yerusalem, setengahnya mengalir ke Laut Timur dan setengah lagi mengalir ke Laut Barat. Hal itu akan terus berlangsung dalam musim panas dan dalam musim dingin. Yerusalem dalam buku Galatia bab 4 ialah ibu kita. Buku Wahyu bab 22 juga tertulis, air kehidupan akan mengalir dari takhta Tuhan. Takhta Tuhan dalam buku Yeremia bab 3 ayat 17 merujuk kepada Yerusalem syurgawi, ibu kita. Menurut buku Wahyu bab 7, Kristus yaitu anak domba akan membimbing manusia ke mata air kehidupan. Rasul Yohanes menyaksikan babak ini melalui Wahyu. Siapakah mata air kehidupan? Ibu syurgawi, bukan? Pada zaman ini, Kristus Ansanghung, yaitu anak domba, membimbing kita kepada ibu syurgawi. Sama seperti Bapa memberitahu kita ibu syurgawi, kita juga harus maju ke seluruh dunia dan bimbing semua manusia datang kepada siapa? Agar mereka mewarisi keselamatan kekal, kehidupan kekal dan syurga yang kekal. Kita harus jadi orang yang bimbing mereka kepada ibu syurgawi. Lihatlah firman dalam buku Wahyu bab 7. Kemanakah anak domba tuntun kita? Dia akan menuntun mereka ke mata air kehidupan, bukan? Mari kita pastikan dengan buku Wahyu bab 7, ayat 16. Ayat 16 sekali lagi. Mereka tidak akan menderita lapar dan dahaga lagi, dan matahari atau panas terik tidak akan menimpa mereka lagi. Sebab anak domba yang di tengah-tengah takhta itu akan menggembalakan mereka dan akan menuntun mereka ke mana? Ke mata air kehidupan. Mata air kehidupan ke Yerusalem. Sama seperti Adam memberitahu kewujudan Hawa, Bapa syurgawi memberitahu kita ibu syurgawi. Ramalan Nabi Yesaya juga berkata bahawa Tuhan akan buat apa terhadap Yerusalem? Tuhan akan menegakkannya dan menjadikannya kemasyhuran serta kemuliaan di bumi. Tuhan juga akan biar kemuliaannya diberitakan kepada semua orang di seluruh dunia. Tuhanlah yang membimbing kita ke Yerusalem, yaitu mata air kehidupan. Kehendak Tuhan adalah memberi manusia keselamatan akhirnya. Inilah takdir Tuhan, bukan? Jadi dia berkata, barang siapa haus, hendaklah ia datang kepada kami dan minum. Namun, apakah reaksi manusia? Jika kita baca buku Yohanes, bab 5 ayat 39, Yesus berkata, kamu tidak mahu datang kepadaku untuk memperoleh kehidupan kekal. Betapa sedihnya. Apa yang berlaku apabila Tuhan datang sendirian ke bumi buat kali pertama? Juga berlaku pada zaman ini. Tuhan memberi firman ini terlebih dahulu mengenai orang yang memfitnah serta menista bapa dan ibu tanpa mengenal mereka. Kita buka buku Yohanes, bab 5 ayat 39. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci, sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang aku, namun kamu bagaimana? Tidak mau datang kepadaku untuk memperoleh hidup itu. Jika mereka datang kepada roh dan pengantin perempuan, mereka akan dapat air kehidupan yang memberi kehidupan kekal. Tetapi mereka tidak mahu. Bagaimana pula umat Tuhan? Tuhan berkata, domba-dombaku akan mendengar suaraku dan datang. Banyak orang di seluruh dunia sekarang berkumpul untuk melihat kemuliaan Ibu Yerusalem syurgawi.
Kita sering mengadakan pameran ibu kita dan pameran puisi, bukan? Melalui pameran ini, banyak orang menyadari bahwa kasih ibu datang daripada ibu syurgawi. Dengan kesadaran seperti itu, mereka dibaptis. Sebab itulah tajuk hari ini ialah mencari ibu syurgawi. Kita dapat cari dalam Alkitab ramalan bahwa semua manusia akan berkumpul untuk mencari ibu syurgawi. Masih ada banyak makhluk yang malang, merayau-rayau kerana tidak dapat jumpa Dia yang memberi air kehidupan. Meskipun dahaga, mereka tidak peroleh apa yang mereka perlukan. Air berkaitan langsung dengan kehidupan dan sangat diperlukan bagi setiap makhluk hidup. Dia yang memberi air itu ialah roh dan pengantin perempuan. Jika kita menyadari bahwa pengantin perempuanlah mata air kehidupan, kita juga harus bimbing semua manusia ke mata air kehidupan, yaitu ke pangkuan Ibu Yerusalem Syurgawi. Sama seperti anak domba menuntun kita ke mata air kehidupan. Mari kita cari ramalan Alkitab tentang apa yang akan berlaku apabila kemuliaan Ibu Syurgawi muncul. Buku Yesaya bab 60 ayat 1. Buku Yesaya bab 60 ayat 1 tertulis, "Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi, dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa." Sini menegaskan bahawa apabila kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, manusia tidak dapat melihat dan membeza. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu, dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu, dan raja-raja bagaimana akan datang kepada cahaya yang terbit bagimu. Angkatlah mukamu dan melihatlah ke sekeliling. Bagaimana mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Orang yang bukan anak-anak lelaki dan perempuan bapa dan ibu syurgawi mungkin menutup telinga serta hati mereka. Namun, saudara-saudari kita akan dihidupkan semula dan penuh tenaga rohani apabila cahaya disinari dan air kehidupan mengalir dalam mereka. Ayat 5. Pada waktu itu engkau akan heran melihat dan berseri-seri. Orang yang gembira berseri-seri. Betul? Engkau akan berseri-seri. Engkau akan tercengang dan akan berbesar hati, sebab kelimpahan dari seberang laut akan beralih kepadamu, dan kekayaan bangsa-bangsa akan datang kepadamu. Jika kita melihat ayat 8, ia tertulis, "Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya?" Melainkan kemuliaan Yerusalem bersinar, kerja ini tidak akan berlaku. Kita harus rajin memberitakan cahaya kemuliaan Yerusalem. Jadi Nabi Yesaya berkata bahawa Tuhan akan buat apa dalam buku Yesaya bab 62? Mari kita lihat buku Yesaya bab 62 ayat 6. Bab 62 ayat 6 tertulis, "Di atas tembok-tembokmu, hai Yerusalem, telah kutempatkan pengintai-pengintai. Tujuannya adalah apa? Sepanjang hari dan sepanjang malam, mereka tidak akan pernah berdiam diri. Tidak akan pernah berdiam diri. Bermaksud terus berteriak. Bukan? Dan janganlah biarkan dia tinggal tenang, sampai ia menegakkan Yerusalem, dan sampai ia membuatnya menjadi kemasyhuran di bumi." Mengenai kemasyhuran Yerusalem di Samaria dan sampai ke hujung bumi, semua saudara-saudari di Sion tidak boleh berdiam diri. Kita ialah pengintai-pengintai ramalan. Tuhan menetapkan kita sebagai pengintai di tembok Yerusalem. Apakah misi pengintai? Tertulis, "Beritakanlah kemasyhuran Yerusalem
ke seluruh dunia. Dan janganlah biar dia tinggal tenang sampai dia membuatnya menjadi kemasyhuran di bumi. Inilah strategi rohani Tuhan untuk menyelamatkan semua manusia. Jadi, Korea dan bahkan negara-negara di seberang Korea pun melihat kemasyhuran Ibu Syurgawi Yerusalem dan kembali ke Sion. Bukan? Firman Tuhan harus disampaikan ke hati anak-anak yang ingin mencari Ibu Syurgawi. Saya ada suatu haruman Sion seorang ahli. Dulu, dia rajin pergi ke gereja lain, tetapi banyak disakiti di sana. Dia beragu-ragu lalu berhenti pergi ke gereja itu. Namun, selepas menerima kebenaran kita, dia sangat gembira dan rajin datang ke gereja kita. Dia menerima kebenaran semasa festival penginjilan perayaan Pondok Daun. Anak lelakinya berasa gembira melihat ibunya yang sudah lama berhenti pergi ke gereja menghadiri gereja lagi. Namun, apabila dia melihat ibu pergi ke gereja setiap hari, dia berfikir, adakah Mak ikut sesuatu yang sesat? Kemudian, dia mendapati bahawa ibunya menghadiri gereja Tuhan. Suatu hari, dia bertanya kepada ibunya, "Mak, saya tidak suka Mak pergi ke gereja itu. Adakah Mak gembira apabila Mak pergi ke gereja itu?" Ibunya menjawab, "Mak sangat-sangat gembira. Mak gembira kerana bertemu dengan Tuhan dan menjumpai kebenaran. Mak sangat gembira kerana akhirnya jumpa Tuhan benar yang dicari-cari selama ini." Selepas itu, anak lelakinya yang belia dan anaknya yang sekolah menengah melawat gereja kita untuk lihat apa jenis gereja kita. Mereka menonton video pengenalan, mempelajari kebenaran, dan tanya soalan tentang apa yang mereka ingin tahu. Setiap jawapan ada dalam Alkitab. Mereka tidak pernah mengalami banyak ajaran seperti itu dalam firman Tuhan. Jadi, kedua-dua anak lelakinya pun dibaptis. Yang penting adalah apabila anak itu tanya, "Adakah Mak gembira pergi ke gereja itu?" Ibunya berkata, "Mak berasa gembira." Biar saya tanya kalian semua, adakah kalian berasa gembira untuk datang ke Sion? Jika Anda menjawab tidak, maka Anda harus merenungi iman sekali lagi. Kita akan menjadi imamat yang rajani di syurga, yaitu dunia yang ada Bapa dan Ibu. Dunia yang kekal tiada kesakitan, perkabungan, atau duka cita akan terbentang di depan kita tidak lama lagi. Selain itu, Ibu Syurgawi yang diramalkan dalam Alkitab kini bersama dengan kita. Adakah kita menerima begitu banyak kasih sehinggakan kita menganggapnya sebagai sesuatu yang biasa? Apabila ahli-ahli keluarga Sion yang mengalami banyak kesukaran datang ke Sion, mereka semua berkata, "Saya sangat selesa dan gembira kerana ada Bapa dan Ibu di sini. Yang penting, saya sangat bersyukur dan gembira kerana Ibu Syurgawi membimbing gereja ini." Kalian, Anda dan saya betul-betul orang yang diberkati. Yohanes hanya melihat kota Yerusalem yang diumpamakan dalam Wahyu. Tetapi kita bertemu dengan Ibu Syurgawi dan mendengar doa berkat-Nya. Kita harus ingat bahawa semua Sion di dunia dikendalikan dalam berkat-Nya dan sentiasa bersama dengan Ibu Syurgawi. Kita menjalani kehidupan yang lebih memuaskan, gembira, dan diberkati daripada orang lain di dunia ini. Semoga tiada orang yang terkeluar dari tembok kebahagiaan ini, tetapi bersama-sama pergi ke syurga kekal, serta menjadi keluarga Sion yang menikmati sepenuhnya warisan syurgawi yang akan diberi oleh Bapa dan Ibu. Juga, tolong ingat bahawa ada banyak roh kini sedang cuba mencari Ibu Syurgawi. Apabila kita memberitakan Injil, apa yang perlu kita buat adalah mengetuk hati orang yang mencari Ibu. Ibu Syurgawi sudah datang. Adakah Anda dengar suaranya?
Marilah kita anggap penginjilan seperti mengetuk hati orang. Saya harap kita dapat buat semua roh itu bertaubat dan dibimbing ke jalan keselamatan. Dengan harap anda dirahmati oleh firman hari ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.